ada di sini bukan saja sebagai Perdana Menteri, tapi lebih daripada itu, kerana Felda ini amat dekat di hati dengan saya secara peribadi dan dengan keluarga Alairaham Tun Razak Ainda saya. Felda tak dapat dipisahkan dengan Tun Razak. Kerana lahirnya Felda, kerana perjuangan Alairaham Tun Razak nak melihat orang kampung yang tak bertanah, orang miskin yang tak ada tanah, orang-orang yang dikatakan baik dalam bahasa Inggeris pada ketika itu, dia pernah sebut good land for good people, tanah yang baik untuk orang yang baik. Selagi ada UMNO, parti kita pembelaan orang Melayu dan kaum lain akan berterusan. Negara kita akan tetap maju ke hadapan. Ringgit kita semakin kokoh. Peruntukan untuk pembangunan kita tetap boleh luluskan. Bila ada UMNO tu, insya-Allah kita boleh menyelesaikan masalah rakyat. Kita boleh bawa negara kita ke hadapan. Saya tinggal di Padang Mokil ni hampir 30 tahun. Jadi dari segi kedudukan rumah brokernya memang jauh berbeza daripada yang ada pada hari ini. Dulunya memang berasal daripada papan, sekarang ni banyak dah rumah rumah batu lah. Dan juga kemudahan-kemudahan yang ada di Padang Mokil ni memang jauh berbeza daripada dulu. Sekolah-sekolah pun banyak daripada papan. Sekarang dah dibina dengan bangunan-bangunan yang indah-indah lah. Rumah batu dibina dengan batu dan siap dengan kemudahan-kemudahan asas. Seperti apa juga yang ada di bandar, di Felda ni pun ada. Alhamdulillah. Dan banyak untuk peruntukan yang ada sampai di kawasan perkampungan Felda. Saya rasa tentu gembira sekali lah. Lebih-lebih lagi yang menyampaikan ni yang hormat Perdana Menteri Datuk Seri Najib sendiri yang memang menjaga, banyak menjaga kebajikan Felda ni. Saya rasa PM ni jaga memang yang terbaik lah. Banyak insentif-insentif yang diberi kepada broker-broker. Jadi saya rasa broker-broker patut terus bersama dengan Felda untuk memberi sokongan kepada Felda agar lebih maju lagi di masa yang akan datang. Jalan ini dan pembangunan luar bandar termasuk Felda memang dekat di hati saya. Saya lihat bahawa lampu jalan ini memang kalau kita buat, memang suasana dalam kampung itu berubah. Dia jadi lebih ceria kalau ada lampu. Tambah lagi ada lampu LED. Saya bersetuju menambah peruntukan untuk lampu-lampu kampung di seluruh negara. Melalui DNB, DNB akan peruntukkan 50 juta untuk pemasangan lampu jalan kampung jenis LED. Dan kerajaan meluluskan peruntukan tambahan sebanyak 50 juta lagi untuk pastikan jumlahnya tahun ini 100 juta ringgit yang akan melibatkan pemasangan 50 ribu batang jalan lampu kampung. 50,000 yang akan memberi manfaat kepada 2.5 juta penduduk kampung di kampung di seluruh negara. Dan saya diberitahu mungkin akan makan masa 10 bulan, 14 bulan. Siaplah cepat-cepatnya sebelum kita berhari raya ni. Siap cepat lampu jalan kampung ini. Saya meluluskan 1 juta ringgit untuk membaiki 100 buah rumah di Parlimen Muar. InsyaAllah janji ditepati tuan-tuan.